para pendeta, pastor, dan saudara-saudari yang dikasihi di dalam Tuhan. Shalom. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kita memulakan kebaktian pada hari ini. Jemaat Tuhan, mari kita masuk dalam seruan ibadah. Siapkan diri kita di hadirat Tuhan. Doa senyap dan membuat pengakuan dosa. Allah naik ke tatanya, diiringi sorak-sorai dan bunyi trompet. Nyanyikanlah pujian bagi Allah, nyanyikanlah pujian bagi Raja kita. Mari kita sama-sama berdiri, kita menaikkan pujian kepada Tuhan dengan menyanyikan lagu bagi Tuhan yang tak ada yang mustahil. Ku yakin saat kau berfirman, ku menang saat kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataanmu. Ku aman karena kau menjaga, ku kuat karena kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh kuasa-Mu. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil, bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagiku, ku diangkat dan dipulihkannya. Jemaat Tuhan tetap berdiri. Mari kita berdoa. Bapa Tuhan yang berkuasa, kami jemaat-Mu berkumpul di sini saat ini untuk memulai ibadah kami pada hari ini. Kami mohon supaya Engkau memberikan penyertaan dalam ibadah pada hari ini, mulai dari awal hingga akhir. Biarlah hanya nama-Mu yang dimuliakan di dalam ibadah kami, serta biarlah Roh Kudus yang memimpin kami untuk beribadah sesuai dengan kehendak-Mu. Terima kasih Tuhan untuk penyertaan-Mu sepanjang ibadah kami ini. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.
Jemaat Tuhan, kita tetap berdiri. Mari kita sama-sama berdoa dengan melapaskan doa Bapa kami. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaanmu, jadikanlah kehendak-mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percubaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Jemaat Tuhan, sila duduk semua. Tes kubah pada hari ini diambil dari Efesus 2 ayat 11 hingga ayat 22. Tema kubah kita pada hari ini ialah dalam Yesus kita bersaudara. Kita serahkan kepada Pastor Dorothy. Dipersilakan. Saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, Shalom. Bersyukur kepada Tuhan kerana kita dapat bertemu sekali lagi secara fizikal bahkan secara talian untuk beribadah dan juga mendengar firman Tuhan pada hari ini. Jadi, seperti mana pengerusi yang telah memperkenalkan tentang tema kita pada hari ini, ianya dalam Yesus kita bersaudara. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa Tuhan yang berkuasa dan bertata di atas syurga, terima kasih Tuhan kerana penyertaan-Mu dalam kehidupan kami. Mohon Tuhan memberkati hamba-Mu yang akan menyampaikan firman-Mu agar kesemua yang dikongsi adalah berdasarkan Alkitab. Mohon penyertaan Roh-Mu yang suci supaya kami dapat diperbaharui oleh firman-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus Juru Selamat kami berdoa. Amin. Saudara dan saudari yang dikasihi, seperti mana yang telah dikongsikan minggu lepas, di mana kita nampak betapa sungguhnya Paulus menegaskan bahawa setiap orang yang percaya kepada Allah boleh memperolehi penyelamatan yang kekal kerana kasih Allah diberikan sesuai dengan kebaikannya terhadap kita di dalam Yesus Kristus. Kasih Allah diberikan sesuai dengan kebaikannya kepada kita di dalam Yesus Kristus. Manakala teks khotbah pada hari ini pula, Paulus berbicara tentang bagaimana orang Yahudi dan orang bukan Yahudi, mereka saling bermusuhan dan saling mendamaikan melalui Kristus dan menjadi satu badan. Mari kita membacakan Efesus bab 2 ayat 11 hingga ke-12 bersama-sama. Hai kamu yang bukan orang Yahudi, ingatlah akan keadaan kamu dahulu. Kamu disebut orang yang tidak bersunat oleh orang Yahudi yang menyebut diri mereka orang yang bersunat, iaitu tanda yang dilakukan oleh manusia pada tubuh mereka. Pada masa itu, kamu tidak mengenal Kristus. Kamu orang asing yang tidak termasuk umat pilihan Allah. Kamu tidak mempunyai bahagian dalam perjanjian yang dibuat oleh Allah dengan umatnya berdasarkan janji-janjinya kepada mereka. Kamu hidup di dunia ini tanpa harapan dan tanpa Allah. Kenapa? Kenapa orang Yahudi dan orang bukan Yahudi mereka saling bermusuhan? Sebenarnya, ini kerana di kalangan orang-orang Yahudi pada zaman dahulu. Pada zaman dahulu mereka telah tertanam satu konsep bahawa mereka orang Yahudi adalah umat yang kudus yang pilihan Allah. Sudah dipilih oleh Allah. Serta mereka sering mengikuti tata cara Yahudi seperti sunat dan hukum-hukum lain. Oleh itu saudara dan saudari, agak sukar bagi mereka untuk menerima orang bukan Yahudi masuk ke dalam komuniti mereka. Konsep pemahaman seperti ini telah menimbulkan perselisihan di dalam gereja, di mana antara jemaat di gereja Efesus ada yang Yahudi dan ada yang juga bukan Yahudi. Oleh demikian, mereka telah menimbulkan perselisihan di antara jemaat dalam gereja Efesus.
Itulah sebabnya Rasul Paulus dia merasa perlu menegaskan tentang kesatuan di antara orang Yahudi dan bukan Yahudi. Kerana dahulu munculnya dinding pemisah di antara orang Yahudi dan bukan Yahudi. Kerana di antara mereka ada dinding pemisah yang menyebabkan mereka diasingkan. Dan orang bukan Yahudi juga dikenali sebagai orang yang tidak bersunat. Orang bukan Yahudi juga dikenali sebagai orang yang tidak bersunat. Dan akibat daripada dinding pemisah ini adalah perpisahan antara manusia dan manusia seperti dalam ayat ke-11 dan perpisahan antara manusia dengan Tuhan seperti dinyatakan dalam ayat ke-12. Saudara dan saudari, sunat adalah tanda lahir ya, namun artinya telah diperbesarkan oleh orang Yahudi. Mereka, ini orang Yahudi, menganggap diri adalah umat dipilih oleh Tuhan kerana mereka sering mengikuti tata cara Yahudi terutamanya bersunat serta menganggap diri sendiri orang yang paling baik dan paling benar di hadapan Tuhan. Kerana mereka sering mengikuti ataupun mentaati adat Yahudi. Oleh itu mereka menganggap diri sudah dipilih Allah. Mereka menganggap diri iaitu benar di hadapan Tuhan. Nah, oleh itu inilah menimbulkan perpisahan antara manusia dengan manusia dan juga kerana orang bukan Yahudi, mereka tidak mengikuti tata cara Yahudi seperti sunat dan hukum-hukum lain. Inilah sebabnya ada perpisahan di antara manusia sesama manusia. Selain daripada itu, orang bukan Yahudi juga dikenali sebagai bangsa yang tidak tergolong dalam umat pilihan Allah. Kerana seperti telah dinyatakan dalam ayat 12, kerana orang bukan Yahudi, dahulu mereka langsung tidak mengenal Allah. Mereka langsung tidak mengenal Allah. Mereka langsung tidak mengenal Kristus. Serta tidak mempunyai bahagian dalam perjanjian yang dibuat oleh Allah kepada mereka. Ini menunjukkan perpisahan di antara manusia dengan Tuhan. Ini menunjukkan perpisahan di antara manusia dan Tuhan. Kerana di sini munculnya dinding pemisah di antara orang bukan Yahudi dengan Allah. Kerana mereka hidup di dunia ini tanpa harapan dan tanpa Allah. Kerana mereka sebelum ini tidak mengenal Kristus. Oleh itu mereka hidup di dunia ini tanpa harapan dan tanpa Allah. Saudara dan saudari, walaupun ada dinding pemisah di antara orang Yahudi dan bukan Yahudi, tetapi kehadiran Yesus Kristus menjadikan semuanya itu mungkin. Kehadiran Yesus Kristus telah merobohkan perpisahan di antara orang Yahudi dan bukan Yahudi, seperti yang dinyatakan dalam Efesus bab 2 ayat 13 hingga ke 18. Mari kita membacakannya bersama-sama. Tetapi sekarang, kerana kamu hidup bersatu dengan Kristus Yesus, kamu yang dahulunya jauh daripada Allah, telah didekatkan kepada Allah oleh kematian Kristus. Hal itu demikian kerana Kristus sendiri telah membawa kedamaian untuk kita dengan menjadikan orang Yahudi dan orang bukan Yahudi satu umat. Dengan kematiannya di kayu salib, Kristus telah merobohkan tembok permusuhan yang memisahkan mereka. Ayat 15, Kristus memansuhkan semua perintah dan peraturan dalam Taurat, supaya daripada dua kaum itu, dia boleh menjadikan mereka satu umat yang baru, yang hidup bersatu dengan dia. Dengan cara itu, Kristus mendatangkan kedamaian. Dengan kematiannya di kayu salib, Kristus telah melenyapkan permusuhan mereka. Dengan salib itu, dia mempersatukan dua kaum itu dan memimpin mereka kembali kepada Allah. Ayat 17, demikianlah Kristus datang dan mengisytiharkan berita baik tentang kedamaian itu kepada semua orang, baik kepada orang bukan Yahudi yang dahulu jauh daripada Allah, maupun kepada orang Yahudi yang dekat dengan Allah.
Melalui Kristus, kita semua orang Yahudi maupun bukan Yahudi dapat datang ke hadirat Bapa dengan pertolongan Roh Allah yang satu. Saudara dan saudari, Paulus dia sengaja menyuruh jemaat di gereja Efesus agar mereka mengimbas kembali keadaan mereka dahulu, agar mereka dapat tetap merendah hati dan ingat dengan kasih Allah terhadap mereka. Agar jemaat Efesus mereka dapat merendahkan hati dan ingat kasih Allah terhadap mereka. Kerana kasih Allah telah mendekatkan mereka dengannya dan menjadikan mereka umat pilihan Allah oleh kematian Kristus dan boleh hidup bersatu dengan Yesus Kristus. Kerana Yesus pernah berkata, seperti dalam Yohanes bab 14 ayat ke-27, kesejahteraan aku tinggalkan dengan kamu, kesejahteraanku sendiri yang aku berikan kepada kamu. Kesejahteraan yang aku berikan kepada kamu bukan seperti yang diberikan oleh dunia. Janganlah kamu risau dan janganlah takut. Nah, saudara dan saudari, oleh itu, kita harus percaya dan bersandar kepada Yesus agar kita juga dapat menerima kesejahteraan yang Yesus tinggalkan kepada kita. Kerana kesejahteraan yang Dia tinggal kepada kita bukan seperti yang diberikan oleh dunia. Itu adalah kesejahteraan yang kekal, seperti penyelamatan yang kekal yang Dia diberikan kepada kita. Saudara dan saudari, Kristuslah korban damai permusuhan antara manusia dan Allah dan juga sesama manusia. Dan bagaimanakah Kristus melakukannya? Paulus menjelaskan ada 3 hal yang telah dilakukan oleh Kristus di kayu salib. Seperti yang pertama, kita boleh lihat di sini, Yesus membatalkan hukum Taurat seperti dinyatakan dalam ayat ke-15. Macam mana Yesus dia membatalkan hukum Taurat? Selain membatalkan hukum-hukum yang memisahkan Yahudi dan juga bukan Yahudi seperti hukum sunat dan makanan halal maupun haram, Yesus juga membatalkan fungsi Taurat yang dianggap oleh orang Yahudi. Mereka ingatkan Taurat itu sebagai jalan untuk mendapat penyelamatan yang kekal. Kerana orang Yahudi menganggap ini adalah satu-satunya cara. Asalkan mereka mentaati hukum Taurat, mereka dapat penyelamatan yang kekal. Malahan, Yesus telah diperbenarkan. Malahan kita dapat diperbenarkan oleh kerana iman kita terhadap Yesus. Oleh itu, Yesus dengan demikian dia membatalkan hukum Taurat dan fungsi Taurat sebagai petunjuk hidup baru dan hukum bagi umat Allah yang tetap berlaku jika mereka melanggar hukum Taurat ini. Ini adalah untuk mengelakkan mereka melanggar peraturan Tuhan dan mengelakkan mereka daripada perpisahan dengan Allah. Dan kedua, Yesus menciptakan satu umat yang baru di atas kayu salib seperti dalam ayat ke-15, di mana orang Yahudi dan bukan Yahudi mereka dipersatukan menjadi satu umat di dalam ataupun oleh Yesus. Namun demikian saudara dan saudari, ini bukan bererti ataupun bermaksud bahawa orang Yahudi dan bukan Yahudi menjadi satu dan menimbulkannya etnik yang ketiga. Bukan. Ataupun hilangnya etnik Yahudi ataupun bukan Yahudi terus hilang di dalam dunia ini. Bukan. Sebenarnya Yahudi tetap Yahudi, bukan Yahudi tetap bukan Yahudi. Yang dibatalkan adalah ketidaksetaraan di hadirat Allah. Oleh itu, Yesus mati di atas kayu salib untuk menciptakan satu umat yang baru, yaitu semuanya dipersatukan oleh kasih Allah dan kasih Yesus. Dan kerana dalam Yesus Kristus mereka dipersatukan menjadi satu tubuh, yaitu gereja. Dan yang ketiga, Yesus mendamaikan orang Yahudi dan bukan Yahudi dengan Allah. Saudara dan saudari,
Demikianlah dinding perpisahan di antara manusia sesama manusia dan di antara manusia dengan Allah telah dirobohkan oleh korban darah Yesus Kristus yang tercurah di atas kayu salib. Kerana Kristus sendiri, Dia orang yang tidak berdosa. Dia Tuhan yang tidak berdosa. Malahan Dia sanggup mati, mengorbankan diri demi dosa seluruh bangsa, demi dosa seluruh dunia. Pengorbanan Dia telah membawa kedamaian dan menjadikan orang Yahudi dan bukan Yahudi satu umat oleh maupun dalam Kristus. Dahulu mereka melihat orang Yahudi itu bukan umat, bukan pilihan Allah, tetapi kerana kasih Allah dan kerana pengorbanan Yesus Kristus, mereka dipersatukan. Saudara dan saudari, salib Kristus membuka pintu kedamaian dan sekaligus melenyapkan permusuhan di antara manusia dengan Allah dan juga di antara sesama manusia. Kerana Kristus datang dan mengisytiharkan berita baik tentang kedamaian itu kepada semua orang. Kerana Kristus datang untuk mengisytiharkan berita baik kepada seluruh bangsa dan juga semua orang. Sehingga berita baik ini tersebut menjadi kabar damai sejahtera kepada yang bukan Yahudi maupun bagi yang Yahudi. Menjadi kabar damai sejahtera bagi orang bukan Yahudi yang dahulu jauh daripada Allah maupun kepada orang Yahudi yang dekat dengan Allah. Kesemua mereka boleh dapat berita baik ini supaya mereka dilayakkan untuk datang ke hadirat Bapa dengan pertolongan satu Roh Allah yang satu-satunya sahaja. Saudara dan saudari, Yesus mempersatukan mereka dengan tujuan agar mereka menjadi miliknya dan menjadi anggota keluarga Allah yang kukuh dalam kasih persaudaraan di antara satu sama lain. Yesus mempersatukan mereka dengan tujuan agar mereka dapat menjadi miliknya dan menjadi anggota dalam keluarga Allah. Supaya semua, tak kira kamu Yahudi, tak kira kamu bukan Yahudi, tetap boleh dapat penyelamatan yang kekal. Seperti dinyatakan dalam Efesus bab 2 ayat 19 hingga ke-22. Sama-sama kita membacakan ayat firman ini, ayat ke-19. Oleh itu, kamu orang bukan Yahudi, bukan lagi orang asing ataupun pendatang. Sekarang kamu warga umat Allah dan anggota keluarga Allah. Kamu pun dibina di atas asas yang diletakkan oleh para rasul dan nabi dengan Kristus Yesus sebagai batu asasnya. Ayat ke-21, Dialah yang menjadikan seluruh bangunan itu tersusun rapi dan meluaskannya sehingga menjadi rumah Allah yang dihaskan untuk Tuhan. Kerana kamu hidup bersatu dengan Kristus, kamu juga dibina bersama-sama semua orang lain menjadi sebuah tempat kediaman Allah. Di situ Roh Allah tinggal. Saudara dan saudari, dengan Kristus mereka yang jauh dan yang dekat terikat dalam satu roh, yaitu Roh Allah yang tinggal bersama mereka. Demikian, mereka bukan lagi orang asing maupun pendatang, malahan mereka adalah umat Yesus, umat yang telah didamaikan Kristus yang dikendali sebagai kawan sewarga dan menjadi anggota dalam keluarga Allah. Secara automatiknya, mereka telah menjadi anggota dalam keluarga Allah. Ini adalah satu berita yang baik supaya semua, maupun Yahudi, maupun bukan Yahudi, mereka dipersatukan. Walaupun dahulu mereka sering bermusuhan, tetapi kerana kasih Allah, mereka dapat menjadi anggota dalam keluarga Allah dan juga menerima penyelamatan yang kekal dan dipersatukan menjadinya satu umat di anggota keluarga Allah. Selanjutnya, umat yang didamaikan itu juga disebut sebagai tempat kediaman Allah. Tempat kediaman Allah.
Ini karena anggota-anggota keluarga Allah mereka dibangun di atas dasar para rasul dan para nabi dengan Kristus Yesus sebagai batu penjuru. Dengan Kristus, satu bangunan mereka ada satu batu penjuru. Batu penjuru ini adalah sebuah batu besar yang ditempatkan di sudut utama satu bangunan baru dan menghubungkan bahagian hujung tembok dengan tembok sebelahnya sehingga kedua temboknya menjadi satu supaya kedua tembok dapat menyatu. Saudara dan saudari, Paulus dia bersungguh-sungguh dan menekankan pentingnya kesatuan di dalam tubuh gereja. Kerana gereja adalah tubuh Kristus. Kerana gereja adalah tubuh Kristus. Dan gereja juga dipanggil menjadi alat Tuhan untuk menyaksikan kasih Kristus di tengah dunia. Kita sebagai gereja, sebagai tubuh Kristus, kita harus menjadi kesaksian kepada orang ramai di tengah dunia itu. Oleh itu, gereja yang sejati adalah gereja yang meletakkan Kristus sebagai batu penjuru, yang khaskan Kristus menjadi asas bagi setiap gereja. Dan semua anggota gereja, kita dapat dipersatukan oleh kasih Kristus dengan darahnya yang kudus. Hanya dengan Yesus Kristus yang menjadi fokus dan kekuatan utama dalam gereja. Maka di dalam gereja akan makin bertumbuh, makin berkembang secara rapi dan menjadi satu bait Allah yang suci. Dengan kerana ada Yesus menjadi batu penjuru, gereja kita baru dapat diperkembangkan, baru dapat ditumbuhkan. Di mana tempat kediaman Allah di dalam rohnya. Demikianlah, bila Allah di dalam hidup orang yang percaya, maka kehidupan orang percaya menjadi limpah, dapat menerima berkat yang limpah, anugerah yang limpah, dan menjadi sempurna dalam Kristus. Saudara dan saudari, hari ini kita juga dikenali sebagai umat Allah dan anggota dalam keluarga Allah. Di kalangan kita, mungkin ada yang datang dari latar belakang yang berlainan. Ada juga dalam tahap kerohanian yang berlainan. Dan ada juga kita datang adat ataupun budaya yang berlainan. Tetapi, kita dapat dipersatukan oleh darah Kristus yang korban atas kayu salib. Kerana kasih Yesus terhadap kita, kita juga dapat mengasihi, kita juga dapat dipersatukan oleh kasih Yesus. Kerana Kristus telah menjadi batu penjuru bahkan asas dalam tubuhnya, yaitu gereja. Kerana Yesus telah menjadi batu penjuru bahkan asas dalam tubuhnya, yaitu gereja. Oleh itu, dalam Yesus kita bersaudara. Selalu kita menyanyikan lagu ini. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Mahupun dalam bahasa Iban. Dalam Yesus kita diri menyadik. Saudara dan saudari, dalam Yesus kita bersaudara. Kita haruslah saling mendorong dan memotivasi di antara satu sama lain. Agar kita dapat bertumbuh bersama-sama. Agar kita dapat bersatu hati dan menyaksikan nama Tuhan. Agar nama Allah ataupun gereja dimuliakan dan kasih Allah dikabarkan. Inilah dalam Yesus kita bersaudara. Saudara dan saudari, walaupun kita nampaknya Paulus dia sangat menekankan kesatuan di dalam tubuh gereja, baik orang Yahudi maupun orang bukan Yahudi. Tetapi teks hari ini juga mengingatkan kita ataupun boleh diaplikasikan dalam persaudaraan kita di dalam keluarga. Persekutuan dalam keluarga adalah persekutuan yang paling penting dan perlu ditubuhkan dalam setiap keluarga. Kerana keluarga sebenarnya didirikan oleh sekumpulan orang yang mempunyai pertalian hubungan serta melalui hubungan perkahwinan seperti suami isteri
ibu bapa, anak, adik-beradik, cucu, datuk, nenek, serta saudara mara kita yang lain. Ini semuanya dinamakan keluarga yang mempunyai hubungan pertalian. Di keluarga juga adalah tempat yang terbaik untuk kita mensaksikan nama Tuhan maupun memuliakan nama Tuhan. Kerana setiap pertuturan ataupun kelakuan kita adalah jelas sekali dalam penghilatan ahli keluarga kita. Dan ini juga akan menjejaskan seseorang itu dia percaya kepada Yesus ataupun tidak. Jika kelakuan kita ataupun pertuturan kita dalam keluarga kita tidak dapat menunjukkan kasih Allah maupun kasih Yesus, macam mana kita dapat mensaksikan bagi Tuhan? Macam mana kita dapat membuat kesaksian bagi Tuhan? Oleh itu, saudara dan saudari, dalam Yesus kita bersaudara. Marilah kita saling mengasihi di antara ahli keluarga kita, agar keluarga kita dapat mengabdi kepada Tuhan dan memuliakan nama Tuhan. Dalam Yesus kita bersaudara. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Terima kasih Pastor Dorothy. Jemaat Tuhan sila berdiri semua. Mari kita berdoa dalam doa iman rasuli untuk meneguhkan kepercayaan kita dalam iman. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Berkuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal, Tuhan kita yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan mati, dikuburkan turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga bangkit pula daripada antara orang mati, naik ke syurga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Berkuasa, dan dari sana ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. Jemaat Tuhan sila duduk semua. Mari kita menyanyikan lagu Betapa Hatiku sebagai respon kesyukuran kita kepada Tuhan. Betapa hatiku berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku, pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Jemaat Tuhan sila berdiri semua. Mari kita naikkan pujian dosologi.
Jemaat Tuhan tetap berdiri. Mari kita menaikkan pujian dengan menyanyikan lagu pengutusan Lingkupiku. Dengan sayapmu naungiku, dengan kuasamu di saat badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa, kau Raja atas semesta, ku tenang sebab kau Allahku. Jemaat Tuhan tetap berdiri semua. Mari kita jemput Pastor Dorothy untuk menyampaikan doa berkat dari Tuhan. Saudara dan saudari, mari kita bersatu dalam doa. Tuhan Bapa yang berkuasa dan bertata di atas syurga, terima kasih Tuhan kerana penyertaan-Mu dalam ibadah pada hari ini. Kami dapat mendengar firman-Mu, kami dapat mengenali kasih Allah dan juga kami dapat tahu dalam Yesus kita bersaudara. Dan hari ini bukan setakat dalam gereja maupun dalam keluarga, kita dapat dipersaudarakan, kita dapat dipersatukan oleh kerana Yesus yang korban di atas kayu salibnya. Bapa Tuhan, sekarang kami berdoa agar Tuhan memberkati setiap anggota gereja maupun seisi keluarga mereka. Kami mohon Tuhan memberkatilah mereka dengan kesehatan dan juga keselamatan serta kesejahteraan yang Tuhan berikan kepada kita, agar kami dapat menerima berkat maupun penyelamatan yang kekal oleh kasih Allah. Dan kami percaya setiap jemaah mereka sudah mempercayai kepada Yesus Kristus. Kami berdoa agar Tuhan mengiringi dalam kehidupan mereka. Bahkan yang masih belajar ataupun yang bekerja, Tuhan menyertai dalam kehidupan, dan kami memohon penyertaan Roh Kudus yang menjaga, melindungi mereka bahkan daripada pelajaran dan juga pekerjaan, dan juga yang mereka yang masih dalam keluarga, seperti yang isteri mereka telah menjaga keluarga, mereka harus memasak dan sebagainya. Tuhan tetap menjaga dan mengiringi mereka. Kami berdoa agar Tuhan memberkati setiap hari kami, agar dalam setiap hari kami dapat terus mengucapkan syukur dan berterima kasih kepada Tuhan. Walaupun kami tahu sekarang dalam pandemik wabak ini, dalam keadaan pandemik yang tidak berapa stabil, tetapi kami tetap percaya Tuhan yang berkuasa di tanah ini dan juga Tuhan berkuasa dalam kehidupan kami. Kami menyerahkan setiap jemaah di dalam tangan Tuhan. Kami menyerahkan seisi keluarga mereka di dalam tangan Tuhan. Kami menyerahkan semua orang daripada kesehatan dan juga dalam perjalanan mereka. Tuhan tetap mengiringi dan memberkati setiap mereka. Kami menyerahkan doa ini di dalam tangan Tuhan Yesus. Kami berdoa dan mengucapkan syukur. Amin. Jemaat Tuhan, sila duduk. Sekarang kita masuk kepada saat teduh. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Kita berjumpa lagi minggu depan.